Tan Sri Muhyiddin berkata polis menahan 10 lagi individu berhubung kekecohan di Kuil Sri Mahamariamam Sifil. Ini menjadikan jumlah tangkapan kini seramai 58 orang. PDRM katanya telah menerima sejumlah 5,000 aduan di seluruh negara berkaitan insiden rusuhan berkenaan dan sedang disiasat. Beliau turut memaklumkan seorang saksi telah tampil untuk membantu siasatan berhubung kes serangan terhadap seorang anggota bomba, Muhammad Adib Muhammad Kasim. Ada seorang yang sudah tampil ke depan untuk membantu tapi belum lagi dapat maklumat terperinci. Kalau ada pihak-pihak lain yang terbabit menyebabkan kemalangan kepada Mak Adib. Ujarnya polis termasuk pasukan unit simpanan persekutuan FRU masih ditempatkan di kuil tersebut 24 jam sehari walaupun keadaan sudah bertambah baik.